Sepasukan anggota polis daripada Balai Polis Pandan Indah telah membuat rondaan cegah jenayah di kawasan pentadbiran Balai Polis Pandan Indah. Semasa rondaan tersebut, telah nampak sebuah lori jenis Isuzu Komando berwarna merah yang dipandu oleh satu lelaki di Jalan Indah 26 Taman Ceras Indah dalam keadaan yang mencurigakan. Anggota polis tersebut, pihak kami telah mengikori motor lori sehingga ke Jalan Ceras Harta Mas. Pemandu lori itu telah menyedari kehadiran pihak polis dan bertindak untuk melarikan diri dengan keluar daripada kenderaan tersebut. Pihak polis telah bergejar dan berjaya menangkap suspek. Semakan terhadap motor lori jenis Isuzu Komando tersebut yang dipandu oleh suspek, masih lagi dilaporkan hilang di kawasan Brickfield, Kuala Lumpur pada 29 hari bulan 12 tahun 2020. Hasil suara siasat ke atas suspek juga telah mendedahkan penglibatan suspek dengan beberapa kes curi kenderaan. Pihak polis telah berjaya membuat rampasan ke atas 4 buah lagi kenderaan di kawasan tepi jalan di sekitar Pandan Indah. Suspek yang berusia 34 tahun merupakan warga tempatan telah direman di bawah Seksyen 117 Kanun Prosedur Jenayah mulai 1 Januari hingga 6 Januari 2021. Semakan rekod dapati suspek mempunyai 22 rekod lampau, iaitu 11 rekod melibatkan dadah, 6 kes melibatkan curi di bawah Seksyen 379A, 2 kes melibatkan Seksyen 411 KK.